dilakukan oleh AMNO. Saya desakkan AMNO, saya katakan. Mohon saya katakan, dari Muhammad, segi ini rengkas. Sama-sama melakukan jenayah pembunuhan kat seorang alim. Ini mesti disedari dan mesti diinsafi oleh AMNO dan mesti AMNO sedar tentang perkara ini dan jangan jangan mengulangi lagi kezaliman yang telah dilakukan. Terima kasih Tuan Bertua dan Imam hmm. Datuk Tuan Bangkang. Kes malini saya nak kata saya nak minta penjelasan daripada Yang Berhormat Datuk Putu pengamp ini jelah. Sekarang Yang Berhormat sendiri kata tadi ya mengapa kes ini berlaku? Satu kerana polis dapat maklumat ada kondonya kubu dibuat di situ. Ada senjata-senjata bahaya. Saya tak nak persoal sama ada Ibrahim Libiani alim tak alim tu saya tak persoal. Kalau dia alim dia alim lah. Tak alim tak alim lah. Tapi yang saya nak kata ni bila yang berhormat Datuk Ketua Bangang kata Ibrahim Libiani dibunuh oleh desakan AMNO ini saya kira tak betul. Satu. Pasal cuba yang berhormat fikir, ya. Yeah. Kalau yang berhormat sendiri tahu di satu tempat tu ada keadaan macam tu tadi. Dan polis pergi ke situ tujuannya semata-mata nak ambil Ibrahim di dia. Tapi pasal apa? Pasal apa dia pasukan keselamatan polis dihalang dan akhirnya berlaku kejadian tu. Itu saya tanya tadi. Siapa yang mula tembak? Siapa yang mula tembak? Ya. Dan jangan lupa dalam 18 orang yang mati itu Yang gebah sama ialah 4 orang polis Yang Menjalankan tanggungjawab dia Untuk jaga keselamatan kita Rakyat kita Dan macam mana pula kedudukan polis ni Yang mati ni Dia pun ada anak isteri, ada saudara mara ya? Dan adakah Mereka ni juga Mati syahid ataupun tidak Tinggal lagi yang bermakna nak pertahankan hujah dia tetap mati syahid, nak hormat tak hormat keputusan majlis uh, fatwa kebangsaan itu hak yang bermakna. Tapi yang saya nak minta penjelasan ya pada yang bermakna ialah nak kata Ibrahim dia dibunuh. Ha, ya. Walhal dia mati kerana akibat daripada pertumpuran itu, pertumpuran itu. Itu saya nak minta penjelasan sikit. Terima kasih uh, Timbalan Menteri Terangan Ini kenyataan-kenyataan dan keterangan-keterangan Daripada bekas-bekas pemimpin UMNO Yang mengatakan tindakan itu diambil Berdasarkan tekanan-tekanan Desakan-desakan UMNO Inilah yang polis bertindak Dan polis juga memikul tanggungjawab Tidak boleh terlepas Kecuali kalau yang berhormat tidak mau mengakui mereka itu sebagai pemimpin UMNO. Tapi mereka pada waktu itu adalah pemimpin UMNO. Orang-orang penting dalam UMNO. Mungkin pada waktu itu yang berhormat masih duduk di utusan. Doktor Bangkang. Boleh, saya nak bertanya nak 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 sokong. Nak sokong ni Ustaz. Datuk Doktor Bangkang, pemimpin UMNO itu bersama dengan PAS masa 46 dulu. Mereka yang berucap mengatakan bahawa tindakan terhadap Mamali itu desakkan Mimpin UMNO. Di antara mereka sekarang menjadi menteri. Yang dulunya bersama dengan kami berceramah ke sana kemari. Kami pun tak tahu yang ia didesak oleh Mimpin UMNO. Tetapi mereka menceritakan dalam ceramah-ceramah bersama dengan kami dulu. Bagaimana pemimpin itu nak tarik balik kenyataan mereka sekarang? Itu soalan pertama. Kedua tunggu sekejap lagi. Ya, terima kasih kepada Yang Berhormat Kuala Kedah yang baru saja pulang daripada berlawat mangsa-mangsa kezaliman Amerika di Afghanistan. Terima kasihlah untuk menambahkan maklumat itu mudah-mudahan di malam menteri penerangan faham dan tidak bersubahat dengan bosnya dalam menyiarkan video fitnah tadi. Ini ini maklumat-maklumat yang kami perolehi dan mengukuhkan pilihan kami. Sri Gading Mangun. Baik saya bagi yang akhir ya. Terima kasih yang berhormat Datuk Endo Pertua, terima kasih yang berhormat Dato Ketua Pembangkang Datuk daripada Pendang Apa yang dipaparkan oleh yang berhormat Tentang Abdullah Ibn Salam Dan juga beberapa beberapa, beberapa hadis tadi Itu betul Benarlah Tetapi perbandingan yang hormat buat itu bercanggah sama sekali. Kalau buat perbandingan dengan negara-negara yang lain itu dengan Malaysia dia lain, Malaysia lain. Malaysia sebuah negara Islam yang menjalankan berbagai-bagai kebaikan. Tidak ada kezaliman syiar agama Alhamdulillah Dicontohi oleh segala negara-negara OIC dikagumi Kita jalankan berbagai-bagai perkara yang berkaitan dengan Islam Ilmu fiqah, ilmu tawhid, ilmu fiqah, ilmu macam-macam Kita jalankan para ulama kita Kita benarkan berdakwah sekolah agama madrasah Begitu hebat dalam negara ini Negara ini berbeza dengan andaian Perbandingan dengan negara-negara lain Tidak zalim tetapi dalam Islam juga Ibrahim Libya ini boleh juga dikatakan burah Pengkhianat, penderaka Dalam Islam penderaka boleh dibunuh Dan tapi oleh sebab PAS nak mempertahankan Ibrahim Libya sebagai orang PAS Maka dia di make up Ibrahim Libya ini Sebagai orang yang mati syahid Orang yang berjuangkan agama dan sebagainya Tapi burah Ibrahim Libya Penderakan Ibrahim Libya Sebagaimana yang dikedaki oleh Islam Burah boleh dibunuh. Islam tidak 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 me melarang kalau kita membuat hukuman kepada kepada orang Islam yang melanggar undang-undang. Ini ini yang berlaku dalam negara ini. Ini. Jadi kalau nak dibuat perbandingan dengan negara kita bukan negara yang zalim. Negara yang penuh dengan kenikmatan, kemakmuran dan kebahagiaan yang dapat kita rasai termasuk ahli-ahli pembangkang pun merasai bagaimana nikmat pemerintahan yang adil oleh kerajaan UMNO Barisan Nasional dalam negara ini. Soalan. Soalan itu saya soalan. Baik, cukup. Terima kasih. Saya terpaksa memberi satu kuliah mengenai dengan buruh. Bukan buruh, buruh. Baik. Ha? Macam semalam wakil arau sebut Buka, hamam bukan hamam, hamam, haman. Hamam tu bawa mati. Sebut pun tak betul bahasa Arab ni dia sensitif, silap silap letak harakatnya pun baris bawah atas pun dia memberi makna yang lain ini bukan buruh buruh ah ha, buruh dia ada dalam kitab fiqah itu yang bersuah bukanlah mana-mana kitab syafi'i ke halafi mana-mana kitab fiqah ada undang-undang yang khas peraturan hukum-hukum yang tertentu bagi buruh yaitu Buras tidak boleh dibunuh. Kecuali apabila mereka mengangkat senjata macam golongan khawarij menentang Sayyid Ali. Itu pun, itu pun sebelum itu mesti dihantar orang yang dihormati untuk mendapat penjelasan kumpulan itu. Sebagaimana Sayyid Ali menghantar Ibnu Abbas untuk berdepan, berhujah dengan kumpulan khawarij. Kenapa kau menentang Ali? orang yang dihormati. Langkah ini tidak pernah diambil oleh UMNO dan Kerajaan Barisan Nasional untuk berunding dengan Perayaan Libya dan menanya apa sebab dia menentang. Tak ada. Ini yang kami bangkitkan di hadapan Majlis Fatwa. Jangan majlis fatwa memberi fatwa diminta oleh kerajaan memberi fatwa ketika sudah berlaku kejadian. Sebab majlis fatwa tidak pernah dirojok oleh kerajaan sebelum tindakan diambil untuk membunuh Ibrahim Libya. Lepas tu hanya digunakan untuk mengesahkan tindakan. Nanti saya nak jawab, saya nak jawab Had sahabat yang berhormat juga lah, banyak pelau. Kemudian jika sekiranya pandangannya diberikan oleh kumpulan yang agak buruk ini didengar oleh orang yang dihormati ini, orang itu kalau ada asas dia mesti pulang bertemu dengan kerajaan memberitahu ini perkara-perkara yang ditentang oleh kumpulan yang mana. Dan kerajaan mesti memperbaiki, membetulkan keadaan yang tidak betul. Kalau itu semua dilakukan dan mereka terus mengangkat senjata, barulah kerajaan boleh bertindak menggunakan kekerasan kepada mereka. Itu pun kalau mereka menentang berdepan. Kalau mereka lari, mereka tidak berdepan dan dengan kekerasan, mereka tidak boleh dibunuh. Dan mereka tidak dianggap kufur. Muhammad Timan Menteri Ya ya. Saya nak minta penjelasan sikit je.